What are we driving? Hey, True, bet that up for the track. We're gonna take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. Oh, yeah. If you're broke, but you're still pimping, drink this smoke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, guys. Welcome back to my video. Minat yang sama, cerita yang sama beza. So hari ni saya nak buat video vlog. Video vlog tajuk dia Shoot Azia Fizli. External interior saja sebab kita nak buat rolling. Kalau nak rolling kena ada partner. Bila kena ada partner kena cari orang sebab untuk bawa kereta kan. Jadi kebetulan saya seorang. So kita shoot dua dalam je lah. Asal nak buat kat Kuala Negeri. Tapi tempat tu biasa saya shoot. Jadi nak buat kat lain lah. Ini kita nak buat dekat Stadium Kebaduk. Kebetulan sini pun kosong, tak ada orang mana. Sekarang ni saya sampai dah. Lepas tu saya tengok menunggu member Amari. Okay, apa-apa kita tunggu ketibaan owner Azia tu datang. Okay. Sekarang ni pukul 5.40. Tak apa lagi. Tak tahulah siapa pukul apa. Pukul 6 pun sampai kot rasanya. Sekarang ni cuaca pun agak mendung lah. Tak ada matahari, tak ada mana sebab sekarang patah timur musim cuaca hujan. Okay, akhirnya sampai juga owner. ni jenter dia lah. Okay, kita buat orang dulu sekejap. Patut dua kata. Patut orang kata. Maaf banyak lambat. Ah, itu asisten tau. Eh. Sekarang ni dah pukul kat Kuna dah. Kita shoot lah. Okay. Let's go. What are we driving? Hey, True, bet that up for the track. We gonna take it to the top and that's the truth. Truth hurts. Okay, kita telah selesai untuk shoot. Sekarang ni kita nak pergi untuk review lah kereta. Tengok apa owner ni telah modify kereta daripada Azia standard hinggalah Azia yang jadi sekarang ni. Tita Shopee barang eh. E37 SS on ni. Buka DRR. Aku cover strong. Tak ada. Ini JDM punya ni. JDM punya ni. Ni JDM punya. Nama ni apa? Ini Ford Petite. Ford? Petite. Ha? Petite tu lah. Ford Petite. Running signal. Running signal. Yeah. Belakang ni buat mana ni? Belakang. Spoiler tambah ni? Spoiler tukar. Spoiler top ni. Spoiler top ace. Okay, ada chrome, kamu kunci. Dibusa Takero. Lepas tu muffler HKR. Tambah ni running signal. Tengok air running. Ni gear up punya. Panggil apa ni? Manning chrome. Manning chrome gear up. Masuk bila dalam pula. Tiki je. Bata Karos A9. Bata okay. Karos A9. Siap dengan papang, siap dengan custom lampu LED. Woofer Pegasus. Woofer Pegasus. Siapa nak cari ada kedai tu eh, kedai kat Takir. Lee VF VS Accessory. VS Accessory. Siapa nak cari? Barang padu. Ini kita ada flame beater. Okey, nanti kita suruh owner belanja bunyi. Dalam pakai full range stiker bawah. Brand apa? Brand Karos lah. Oh, Karos. Oh, Karos. Oh, complete depan belakang ya. Okey, lagi ni. Twitter kecil tu. Karos juga sekali dengan crossover. Crossover dekat belakang ya. Okey, crossover dia. Ni apa ni? Luffy SF Revolution.
Nak baca-baca gitu lah. Sebab kereta ni water tank tak ada. Jadi senang tambah boleh tengok. Kapet dadu, lupa. Kapet dadu. Ada lampu ni. Tapi sebab lama dah hidup lah. Takak, takak pasang. Pasang kat arus apa semua tak lanju bunyi. Tapi lagu tak mau copyright lah. Sekarang ni kita ada dalam kereta lah. Owner, stand by. Speka daripada kereta ni amat-amat mantap padu. Tengok belakang menyala tau. Macam ke air raya tau. Speka pintu ni? Pak-pak ni? Tukar belakang dah. Tukar belakang dah? Haa. Speka pintu brand-brand apa yang tukar ni? Pakar Pegasus. Pakar Pegasus. Two-way. Two-way. Kerana dalam ni semua audio system tukar belakang ni? Tukar dah dalam tau. Complete lah? Complete. Cuma tak ada tu je lagi. Tak ada power L dengan DSP je lagi tak ada. Tak ada dua tu. Dia tutup dia bila kopi takut kena copyright. Okey, lepas ni mungkin owner akan agree lah. Sebab owner PT tak habis. Okey, kita telah review luar dengan dalam serta audio system kereta Azia ni. Ada nama tak? Nama TikTok je ada. Nama dia The Great Azia Mac. Ya, Azia kita Azia Mac. Azia Mac sebab dia pakai Honda E-Air. Siapa nak tengok kita review dia punya Honda E-Air, dia JB kosong. Siapa nak tengok sila komen eh. Hasil kita review tak seberapa ni. Okay, kita nak berterima kasih pada owner lah. Okay, owner. Terima kasih juga Api HSR. Terima kasih kerana mari. Macam best ya. Kena sidai perkara biasa. Itu saja untuk kita punya vlog hari ni. Kita shoot dengan review sedikit lah untuk kereta ni. Okey, kita jumpa lagi untuk vlog yang lain. Itu saja saya. Assalamualaikum. Peace out.